selamat kembali ke video siri laman web asas. Sekarang kita telah bersedia untuk hasilkan susun atur yang cantik untuk laman web kita. Sebelum kita menghasilkan susun atur, kita perlu fahamkan satu konsep yang penting iaitu model kotak CSS. CSS Box Model. Semua elemen HTML yang boleh dipilih dianggap sebagai kotak. Konten ataupun kandungan adalah tempat image dan teks kita akan muncul. Padding ataupun penebal adalah ruangan di antara kandungan dengan border, iaitu sempadan, kepada kandungan laman web kita. Border ataupun sempadan adalah garisan luaran yang mengelilingi kandungan dan penebal. Akhir sekali, margin adalah jarak di antara sempadan satu objek dengan margin objek yang lain. Jika kita perlu mengubah saiz kandungan dan border sekali-sekala, ini bukanlah satu masalah yang besar. Tetapi pada jangka masa yang panjang, ini boleh menyusahkan penulis satu cara. Untuk memudahkan kerja kita akan tetapkan CSS untuk mengambil kira lebar dan tinggi segala kandungan dalam kotak apabila mengira lebar dan tinggi. Dalam bentuk mode ini, apabila kita tetapkan kotak sebagai 100 pixel dengan margin 10 pixel, saiz kandungan akan automatik ditetapkan kepada 90 pixel. Inilah cara untuk menetapkan CSS untuk berbuat demikian. Jom kita ubah suai susun atur laman web kita. Pertama sekali, saya ingin kawasan header saya lebih besar. Untuk ini, saya akan ubah suai nilai padding iaitu kawasan di antara kandungan dan sempadan kotak. Untuk bahagian kandungan, saya ingin pecahkan lagi ke dua bahagian, satu untuk menu dan satu lagi untuk kandungan sebenar. Saya akan meletakkan kedua-dua ini ke dalam division ataupun pembahagi ruangan yang berbeza dengan HTML. Bayangkan ini sebagai jadual. Kita akan meletakkan bahagian menu dan konten pada baris yang sama tetapi lajur yang berlainan. Seterusnya, kita akan tambahkan sifat-sifat kepada setiap lajur. Float di sini membenarkan kedua-dua kotak ini diletakkan bersebelahan di antara satu sama lain. Tetapi ini akan menyebabkan masalah di mana kandungan akan terkeluar dari kotak. HTML5 memberi pandangan kepada masalah ini untuk menggunakan kaedah clear fix seperti ini untuk menyelesaikannya. Margin dan padding ditetapkan ke 0 pixel kerana kita ingin menu dan kandungan terletak di tepi satu sama lain tanpa ruangan putih di antara dua perkara ini. Untuk mengelakkan ruangan putih di antara menu dan header, kita warnakan latar belakang menu dengan warna header untuk nampak lebih kemas. Anda telah pun menguasai kemahiran untuk mengubah suai elemen-elemen utama reka bentuk web iaitu warna, tipografi dan susun atur. Bolehkah anda menggunakan kemahiran baru ini untuk mereka bentuk satu laman web hebat tentang diri anda sendiri? Dalam 5 video yang lepas, anda telah didedahkan kepada kemahiran asas mereka bentuk laman web dengan HTML dan CSS. Reka bentuk web adalah satu seni dan ia juga adalah satu sains dan eksperimen. Tiada formula yang sempurna untuk menghasilkan laman web yang menarik. Dalam dunia internet, anda boleh mendapatkan lebih banyak maklumat dan pengetahuan tentang reka bentuk laman web melalui HTML dan CSS serta contoh-contoh yang boleh memberikan anda inspirasi. Dalam dunia pembangunan laman web, tugas dibahagikan kepada dua, iaitu pembangunan front-end yang melibatkan HTML, CSS, penskripan klien serta pembangunan laman web yang menghadap pengguna serta pembangunan back-end yang melibatkan pengaturcaraan, penskripan pelayan dan pangkalan data. Siri video ini merupakan pengenalan kepada pembangunan front-end. Masih banyak lagi kemahiran yang boleh kita pelajari. Saya berharap anda akan terus berusaha untuk mengembangkan lagi laman web anda.